Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Hafiz Omar. Hari ini hari Rabu 16 April dan kita akan meneliti dengan lebih dekat carta Euro serta Pound British bagi menilai potensi perubahan pasaran. Pada hari Selasa, Euro menerima tekanan ketara selepas penurunan mendadak dalam sentimen ekonomi zon Euro. Indikator utama jatuh daripada 39.8 pada bulan Mac kepada negatif 18.5 pada bulan April yang menimbulkan kebimbangan mengenai prospek pertumbuhan kawasan ini. Walaupun pengeluaran industri di zon euro meningkat secara tidak dijangka pada bulan Februari, pasaran lebih menumpukan perhatian kepada petunjuk kelemahan dalam metrik keyakinan. Euro juga ditekan oleh kenyataan Presiden Amerika Syarikat Donald Trump yang menyatakan beliau masih menunggu agar China memberi konsesi dalam rundingan perdagangan yang sedang berlangsung. Setakat ini, tiada maklum balas daripada Beijing. Sementara itu, Yuan China terus melemah berikutan jangkaan langkah rangsangan baru walaupun angka pertumbuhan KDNK yang lebih baik daripada jangkaan telah diterbitkan awal minggu ini. Para pedagang masih berhati-hati jika Beijing mencapai koronomi, tekanan ke atas dolar Amerika Syarikat mungkin berkurang tetapi kebanyakan penganalisis bersetuju bahawa penyelesaian pantas kepada kekecohan perdagangan masih tidak dijangka. Bagi pound British sterling mencatatkan kenaikan semalam disokong oleh set data pasaran buruh yang bercampur. Walaupun kadar pengangguran UK kekal stabil pada bulan Februari, peningkatan bilangan tuntutan faedah pengangguran adalah terhad kepada 18,700 pada bulan Mac, jauh di bawah ramalan 30,300. Pertumbuhan purata pendapatan tahunan sebanyak 5.6% hampir mencapai ramalan 5.7% tetapi pelepasan data tersebut tidak cukup untuk meredakan kekhawatiran pasaran. Hasilnya, pound kini sedang mengejar paras strategi baru bagi satu bulan meneruskan momentum menaik berdasarkan peningkatan keyakinan pasaran. Sebelum kita beralih kepada analisis teknikal, mari kita lihat kalender makroekonomi hari ini. Di UK, indeks harga pengguna CPI dijangka meningkat sebanyak 0.4% secara bulanan pada bulan Mac meniru kadar pada bulan Februari. Secara tahunan inflasi diunjurkan menurun kepada 2.7% menandakan penurunan untuk bulan ketiga berturut-turut. Sebagai perbandingan, inflasi pada bulan Januari ialah 3% dan pada bulan Februari ialah 2.8%. Penurunan tambahan kepada 2.7% akan menunjukkan tekanan harga yang semakin rendah satu keadaan yang dialu-adukan oleh Bank of England kerana ia memberikan ruang untuk pemotongan kadar faedah yang seterusnya. Inflasi teras pula dijangka berkurang sedikit kepada 3.4% daripada 3.5%. Walau bagaimanapun, perlu diingat bahawa tarif perdagangan yang diumumkan oleh Presiden Donald Trump masih berkuat kuasa menyebabkan penurunan inflasi di UK pada musim bunga ini masih tidak pasti. Zon Euro pula dijadualkan mengeluarkan data serupa dengan inflasi diunjurkan berada pada 2.2% pada bulan Mac manakala harga pengguna teras dijangka mencapai 2.4%. Jika angka ini disahkan, ia akan menunjukkan kelembapan yang berterusan sejak bulan Januari dan memberikan keyakinan kepada Bank Pusat Eropah untuk meneruskan pemotongan kadar faedah pada mesyuarat esok dalam keadaan biasa, angka sedemikian mungkin memberi tekanan kepada euro. Tetapi dengan kebimbangan resesi Amerika Syarikat yang semakin meningkat akibat tarif menyeluruh, mata wang tunggal dijangka kekal dicari oleh pelabur. Dari perspektif pasaran, sebarang pelonggaran dasar oleh ECB boleh ditafsirkan sebagai langkah penyokong untuk merangsang ekonomi serantau. Bagi statistik Amerika Syarikat, pedagang disarankan untuk memberi perhatian kepada data jualan runcit yang diuncurkan meningkat sebanyak 1.3% pada bulan Mac. Bacaan yang lebih baik daripada jangkaan boleh memberi dorongan kepada dolar Amerika Syarikat. Sementara itu, pengeluaran industri dijangka menurun sebanyak 0.2%. Presiden Fed Jerome Powell juga dijadualkan berucap hari ini. Beliau dijangka akan tetap mengambil pendekatan berhati-hati dan menunggu perkembangan data menegaskan bahawa dasar rezab persekutuan bergantung kepada data. Tanpa sebarang kejutan, ucapannya dijangka tidak banyak memberi sokongan baru kepada dolar Amerika Syarikat. Berdasarkan carta satu jam euro US dollar, pasangan ini kini didagangkan dalam julat mendata. Walaupun tahap semasa sudah tinggi, penurunan yang diikuti oleh false breakout pada paras 1.1341 berpotensi membuka peluang pembelian dengan dengan sasaran kenaikan ke paras 1.1417 dan 1.1467. Penebusan di atas paras-paras tersebut boleh membuka laluan kepada rally berterusan sehingga 1.1562. Pada paras 1.1562 saya mencadangkan agar kita membuka penjualan di rebound dengan sasaran pembetulan intraday sebanyak 35 sehingga 40 tips. Pilihan penjualan pada paras 1.1467 dan 1.1417 hanya wajar dipertimbangkan jika berlaku false breakout. Sebaliknya, jika harga jatuh ke bawah paras 1.1341 disebabkan oleh data Eurozone yang lemah, ia berpotensi mencetuskan pergerakan menurun ke paras 1.1267 di mana para pembeli dijangka kembali masuk. Penebusan di bawah 1.1267 boleh menambah tekanan ke bawah dengan euro mungkin jatuh lebih jauh ke paras 1.1167. Pada paras ini adalah berbaloi untuk membuka pembelian di rebound dengan sasaran pembetulan intraday sebanyak 35 sehingga 40 pips. Bagi pound British, trend menaik tetap utuh jika berlaku penurunan yang diikuti oleh false breakout pada paras 1.3247, ini akan mencetuskan isyarat pembelian membuka jalan kepada kenaikan ke paras 1.3301 dan 1.3344. Jika berlaku false breakout di salah satu paras tersebut, ia membuka peluang untuk membuka penjualan. Saya mencadangkan agar membuka penjualan pada rebound di paras 1.3380 dengan sasaran pembetulan intraday sebanyak 40 sehingga 45 pips. Dalam senario yang lebih lemah, jika harga jatuh di bawah 1.3247 dengan konsolidasi yang kukuh, isyarat jual akan muncul berpotensi menolak sterling ke paras 1.3188 malah 1.3133 jika data UK mengecewakan. Pada paras ini adalah wajar untuk membuka pembelian di rebound dengan sasaran pergerakan intraday sebanyak 45 sehingga 50 pips. Pembelian pada paras 1.3188 dan 1.3247 hanya wajar dipertimbangkan sekiranya berlaku false breakout. Sekian video analisis dari saya Hafiz Omar dan semoga berjumpa lagi.